September 2016, aku pergi pelancong di Sydney. Yes, aku buat semua benda-benda typical pelancong ke Sydney. Bodoh rendah sikit. Tapi pada aku, travel adalah lebih daripada sekadar melawat tarikan pelancong. Aku suka berkenalan sikit dengan orang-orang tempatan dan orang-orang yang tinggal di sini untuk rasa sikit macam mana pengalaman hidup di bandar yang aku pergi. Jadi video ini adalah sebuah catatan aku sepanjang aku berada di sini untuk sedikit sebanyak rasa pengalaman orang yang panggil sini sebagai peninggal. Nama aku Azam, aku menganggur, skateboarder, amateur filmmaker, dan ini bukan Sydney yang aku kenal. Dalam episod 1, aku ada cakap yang aku stay dengan kawan-kawan aku yang belajar dekat University of New South Wales. So, first day aku dekat sini, aku dah suruh diorang bawa aku pergi tengok universiti tu. Rata-rata semua kawan-kawan aku dekat UNSW semua belajar engineering sama macam aku masa kat Taylor dulu. Masa aku datang dekat sini, diorang semua tengah cuti mid-sem untuk 1 minggu. So, diorang tak ada kelas. So, aku tak peluang nak masuk kelas diorang. UNSW punya engineering adalah yang top dekat Australia, above Sydney dan bawah Melbourne. Aku tengok UNSW ni cantik gila. Dia, bangunan dia ada gabungan seni bangunan lama dengan yang moden. Aku bukanlah budak architecture, tapi yang aku boleh cakap ialah definitely cantik. Best tak study kat UNSW? Kau tahu UNSW tahu? Apa? You never sleep well. You never sleep well? Akhir cakap aku lah. Kat sini kita boleh jumpa ramai orang, mereka dia bangsa, agama dan budaya. Tengok apa ramai yang banyak orang yang berlainan bangsa. Lepas kami rehat dekat padang kecil tu, kita orang pergi ke library UNSW sebab aku nak tengok library dia. Library dia besar gila, ada banyak facilities dan cantik pun cantik. Buka sampai malam and it's a good place to stay and do your assignment lah kot. Aku rasa tu function ni, library yang paling penting. Boleh tidur. Kemudian kami pergi ke area rooftop sebab nak tengok pemandangan dari atas. So ni view paling tinggi kat UNSW. Boleh access. Of course, aku being an ex-engineering student, aku teringin juga nak tengok facility of diorang punya engineering education dekat UNSW. Obviously, diorang punya equipment semua lagi banyak. Lepas tu like besar gila. Dia apa ni lah? Subsonic Mental. Babi panjang sel. Panjang je ni? Dia punya test area ke? Oh ya, kecil panjang macam ni. Test area ni? Bawa water kalau ni dekat. Shit. Steady lah. So besar. Level B. Kau kena pakai. Test dia kecil tu. Terang tu. Dia subsonic. Ada satu lagi universiti yang aku ada kawan Malaysia belajar dekat situ, iaitu University of Sydney. Kalau dekat UNSW ada banyak bangunan yang modern looking, tapi kalau dekat UniSyd pula, bangunan dia semua nampak macam old school. Aku search kat Wikipedia, University of Sydney adalah universiti yang pertama sekali kat Australia, so that's why bangunan dia semua nampak macam klasik, very old tapi cantik lah. Aku immediately rasa macam aku dalam Hogwarts kat cerita Harry Potter, but of course without the magics and stuff. Daily Telegraph anggap University of Sydney adalah one of the prettiest university kat dalam dunia. Aku definitely boleh nampak kenapa, sebab
It's really beautiful. Dia lagi cantik. Aku rasa lagi cantik daripada UNSW. Aku jumpa kawan aku kat sini, kat satu cafe, nama dia Ralph's Cafe. Dia belanja aku burger, lepas tu kita orang borak sekejap lah. So kalau yang UC RMIT susah. UC besar. UNSW, sorry. Kata UC besar. Lagi susah daripada UNSW. Besar gila. Tak ada. Besar lagi lah. Bukan RMIT semua lagi susah. Kalau ramai orang cakap, kalau UNSW macam okey. Kalau UC kan struggle lah. Sini susah. Tahu ada saya fans lah. Kau nak senang remedi kan? So kau tak ada salah maksud United. Tak menyesal sangat. Bagus. Tu yang aku nak. Kau menyesal oleh Taylor? Tak ada Taylor? Okey, macam ni. Tak ada teruk. Beberapa hari sebelum aku balik ke Malaysia, aku singgah lagi sekali ke UNSW untuk ambil gambar dan video universiti ni pada waktu malam. Seronok juga tengok universiti orang time malam-malam ni sebenarnya. Tak ada orang, dia tenang sikit. Lighting kat UNSW pun waktu malam ni pun nice. So bangunan tu pun nampak macam lagi cantik. Cuba cerita sikit pengalaman study kat UNSW. Susah? Tak susah. Sorry? Susah. Susah? Betul susah kot. Susah? Pada aku lah. By the time aku siapkan video ni, kawan-kawan aku yang aku tampilkan dalam video ni semuanya sedang menjalani final exam. Aku harap kalian akan berjaya dengan cemerlang untuk exam korang yang paling last ni. Akhir sekali, terima kasih sangat dekat diorang ni sebab tunjuk aku around the campus. Korang memang the best tour guide yang aku boleh ada dengan bajet aku yang tak ada langsung ni. So again, terima kasih banyak. Terima kasih kerana menonton dan harap have a good day.